Assalamualaikum.
On. Midin. Buka. Okey. Kena buka. Ha. Okey, tutup. Dan begitulah proses seterusnya untuk keempat-empat tayar. Kita perlulah membuat bleeding untuk empat-empat tayar lah. Okey. Setelah selesai melakukan bleeding brake menggunakan scan tool, akhirnya kereta ni siap sedia untuk digunakan lah. Kita dah selesaikan masalah brake dia. Kita dah tukarkan minyak brake dia. Kita dah melakukan penjagaan brake dia dengan menggunakan Brembo Be Quiet ni, krim ni. Okay, dan kita dah siap cuci sistem brake dia menggunakan rapid cleaner daripada liquid moly, dan juga akhir sekali minyak brake yang kita gunakan lah adalah minyak brake Brembo .4. Minyak ni memang berkualiti tinggi lah, minyak brake Brembo ni. Rasanya semua orang kenal lah. Kalau jenama brake yang paling bagus sekali adalah Brembo lah. Okey. Penjagaan yang dan untuk penjagaan kereta, brake adalah amat penting sekali lah. Bagi sebuah kereta, bila kita nak pandu kereta dengan keadaan yang selamat, kita harus menjaga sistem brake dia. Kita kena ambil berat pasal minyak brake, pasal brake pad kita, rotor disc, dan semua yang berkaitan dengan brake lah. Sebab kalau kita bawa laju kereta tanpa brake, amatlah bahaya sekali. Pandu cermat, jiwa selamat. Peace yo.